Assalamualaikum, saya Muna, Kutia PSS Anaja SMK Ketengahjaya Dungun Terengganu. Sekarang berlangsungnya program Minggu Kesedaran HIV bersama Hospital Dungun yang berlangsung di Dewas Jaya Mulia. Jom saksikan. Kita nak elakkan stigma ataupun ketakutan masyarakat kepada orang yang menghidap penyakit HIV AIDS ni. Kemudian kita juga boleh ajar pelajar-pelajar tentang penyakit-penyakit kelamin yang menjangkit melalui pelbagai cara. Lepas tu macam mana nak elakkan dia lah. Kita buat quiz, kita buat soalan, kita buat situasi nak menerangkan kepada pelajar macam mana nak elakkan penyakit ni. Contohnya, kalau Syabi menyakit dari suntikan jarum air dadah, so kita ajar bahawa menagih dadah bermula dengan air saokok. Banyak pelajar-pelajar sekolah ada air saokok. Jadi kita terangkan daripada air saokok tu lah menjadi menagih dadah waktu terdapat penyakit Syabi. So, daripada awal lah. Kedua, contohnya dapat penyakit HIV atau AIDS melalui berzina. Kita akan ajar bahawa perbuatan zina tu bermula daripada zaman sekolah ni lah, iaitu dengan budaya couple contoh. Jadi bila kita jumpa pelajar-pelajar ni, kita boleh beritahu awal-awal supaya awak semua pelajar tahu risiko untuk dapat penyakit ni dan bersedia untuk elokkan daripada berlaku. Okay? Lagi positif, kesan positif yang saya nampak ialah pelajar-pelajar pun banyak juga ilmu pengetahuan yang dia ada memberi kerjasama sepanjang program. InsyaAllah saya harap pelajar-pelajar dapat banyak manfaat daripada program ni lah. Dia dapat banyak ilmu sepanjang 5 hari kat sini dan mengelakkan dari diri daripada terjebak dengan penyakit-penyakit ni. Okay? Terima kasih, Doktor. Baiklah, sudah bagi kita pada hari ini. Jumpa di dalam episode. Bye!